Hai guys, Assalamualaikum. Welcome back to my channel. So, hari ni Sarah nak buat video reaction to Malaysian Pop, our Malaysian Idol. And for those yang tak tahu, group ni nama Dola and Sarah akan letak gambar dalam kat sini. Dia dah release lagu baru and Sarah akan buat video reaction and for my first impression, apa pendapat Sarah dan tadi. Okay, Sarah tak nak cakap banyak, so let's move on to the video. Like and subscribe, click on notification bell, okay? Let's move on. Sarah dah buka kat laptop, so let's just teruskan dengan video. Please keep on watching. Universal Music Malaysia impikan. Suka sangat tengok pakaian diorang and cara diorang menari, nampak macam professional lah. Okay, kita teruskan. Okay, dia rap. Sarah dah agak mesti dia rap. Sarah tak tahu lagi sebenarnya pasal group ni. Sarah just baru kenal. Sarah suka lagu ni. Dah lah diorang cantik-cantik. Diorang tak pelan Sarah aku cakap. Lagu the best, sumpah. Transition dia sumpah. Wow. Yeay. Wow, dalam 14 jam dah dapat almost 100k views. So it's nice. It's good news. And korang best gila lagu dia, sumpah. Saya suka sangat style dia orang, dia punya outfit and lagu dia memang boom. So korang percaya tak yang one of them, saya rasa lah kalau Sarah tak silap, umur dia orang 19 and Sarah 18 pun macam kentang. So dia orang memang cantik gila, nampak mature gila. So tak boleh lah kalah. So tak boleh lah kalah, tak boleh lah menang pada dia orang. Dia orang memang ada style dia orang sendiri yang unik. Dan Sarah tak suka bila dia dengar, bila ada baca-baca komen cakap dia orang ni macam Blackpink, pasar bagai semua. Korang stop. Kalau korang tak suka, just don't watch. Jangan tinggalkan komen yang buruk-buruk, just support Malaysian industry. Kalau tak suka, go. Kalau suka, kita bagi thumbs up. Just support dia orang, okay? So tu je lah video for reaction lagu ni. So kalau korang berminat untuk tengok, please go check out dia YouTube. And sekarang tengah trending number 14. So tu je lah video kita, okay? So bye and thank you for watching this video.